2 Tawarik bab 32. Sesudah hal-hal yang dikerjakan Hizkia dengan penuh kesetiaan itu, datanglah Sanherib, Raja Asyur, memasuki tanah Yehuda. Dia berkemah mengepung kota-kota berkubu dan berniat menaklukkannya bagi dirinya. Ketika Hizkia melihat bahwa Sanherib datang dan berniat memerangi Yerusalem, berundinglah dia dengan para pembesarnya dan kesatrianya untuk menutup mata air yang ada di luar kota. Mereka pun membantunya. Maka ramailah orang yang berkumpul, lalu mereka menutup semua mata air dan sungai yang mengalir di tengah-tengah negeri itu. Fikir mereka, mengapa raja-raja Asyur harus mendapat banyak air kalau mereka datang? Hizkia pun menguatkan hati, lalu membina kembali semua bahagian tembok yang pecah, meninggikan menara-menara di atasnya, dan membina tembok lain di luarnya. Dia memperkuat Milo di kota Daud dan membuat banyak senjata serta perisai. Dia melantik para panglima perang atas bangsa itu, dan dikumpulkannya mereka menghadapnya di lapangan dekat pintu gerbang kota. Lalu dia meneguhkan hati mereka dengan berkata, kuatkanlah dan teguhkanlah hatimu. Janganlah takut dan janganlah kecut hati terhadap Raja Asyur dan terhadap seluruh pasukan yang menyertainya. Kerana yang menyertai kita lebih besar daripada yang menyertainya. Yang menyertainya hanyalah tangan manusia, sedangkan yang menyertai kita ialah Tuhan, Allah kita, yang membantu kita dan bertempur dalam peperangan kita. Bangsa itu pun diyakinkan oleh perkataan Hizkia, Raja Yehuda. Setelah itu, ketika Sanherib Raja Asyur sedang mengepung Lakis dengan seluruh tentera kerajaannya, dia mengutus para pegawainya ke Yerusalem menemui Hizkia Raja Yehuda, serta semua orang Yehuda yang ada di Yerusalem dengan pesan, beginilah titah Sanherib, Raja Asyur, kepada apakah yang kamu bergantung, sehingga kamu tetap tinggal di Yerusalem yang terkepung ini? Bukankah Hizkia memujuk kamu, supaya kamu mati kelaparan dan kehausan, dengan berkata, Tuhan Allah kita akan melepaskan kita daripada tangan Raja Asyur? Bukankah Hizkia ini yang menyingkirkan bukit-bukit pemujaannya, serta masbah-masbahnya, sambil berkata kepada orang Yehuda dan Yerusalem, kamu harus sujud menyembah di depan sebuah sahaja masbah dan membakar dupa di atasnya sahaja? Tidakkah kamu tahu apa yang dilakukan olehku dan oleh nenek moyangku kepada semua suku bangsa negeri lain? Apakah Tuhan bangsa-bangsa negeri itu dapat melepaskan negeri mereka daripada tanganku? Siapakah antara semua Tuhan bangsa-bangsa yang ditumpaskan oleh nenek moyangku itu dapat melepaskan bangsanya daripada tanganku, sehingga Allahmu pun dapat melepaskan kamu daripada tanganku? Sekarang, jangan mahu ditipu oleh Hizkia, dan jangan mahu dipujuknya seperti itu. Jangan percaya kepadanya, kerana tidak ada Tuhan daripada bangsa atau kerajaan manapun yang dapat melepaskan bangsanya daripada tanganku dan daripada tangan nenek moyangku. Apalagi Allahmu, Dia tidak akan dapat melepaskan kamu daripada tanganku. Masih banyak lagi yang dikatakan oleh para pegawai Sanherib untuk menentang Tuhan Allah dan menentang Hizkia hambanya. Selain itu, dia menulis beberapa pucuk surat pula untuk mencela Tuhan, Allah Israel, dan menghujahnya. Bunyinya, seperti Tuhan bangsa-bangsa negeri lain tidak dapat melepaskan bangsanya daripada tanganku, demikian juga Allah Hizkia tidak akan melepaskan bangsanya daripada tanganku. Mereka berseru-seru dengan suara nyaring dalam bahasa Ibrani kepada penduduk Yerusalem yang ada di atas tembok untuk menakut-nakuti dan menggentarkan mereka supaya kota itu dapat direbut mereka. Mereka berbicara tentang Allah Yerusalem seperti tentang Tuhan suku-suku bangsa di bumi ini, buatan tangan manusia. Maka Raja Hizkia dan Nabi Yesaya, anak Amos, berdoa dan berseru ke surga. Lalu Tuhan mengutus malaikat yang melenyapkan semua kesatria gagah perkasa, pemimpin, dan panglima yang ada di perkemahan Raja Asyur, sehingga dia pulang ke negerinya dengan muka yang diaibkan. Ketika dia masuk ke dalam kuil dewanya,
anak-anak kandungnya sendiri membunuhnya dengan pedang di sana. Demikianlah Tuhan menyelamatkan Hizkia dan penduduk Yerusalem daripada tangan Sanherib, Raja Asyur, dan daripada tangan semua orang. Dia mengurniakan ketenteraman kepada mereka di segala penjuru. Ramai orang membawa persembahan bagi Tuhan ke Yerusalem dan barang-barang berharga untuk Hizkia, Raja Yehuda. Sejak itu, dia diagungkan di hadapan mata semua bangsa. Pada waktu itu, Hizkia jatuh sakit dan hampir mati. Lalu dia berdoa kepada Tuhan, lalu Allah berfirman kepadanya dan memberinya suatu tanda ajaib. Akan tetapi, Hizkia tidak membalas kebaikan yang ditunjukkan kepadanya karena hatinya menjadi sombong. Itulah sebabnya murka menimpanya dan turut menimpa Yehuda serta Yerusalem. Kemudian Hizkia merendahkan diri daripada kesombongan hatinya. Begitu pula penduduk Yerusalem, sehingga murka Tuhan tidak menimpa mereka pada zaman Hizkia. Hizkia memiliki kekayaan dan kehormatan yang sangat besar. Dia membuat perbendaharaan bagi perak, emas, permata, rempah ratus, perisai, dan segala alat kelengkapan yang indah-indah. Dia juga membuat gudang-gudang perbekalan untuk hasil gandum, air anggur, dan minyak, serta kandang untuk segala jenis haiwan besar, juga untuk kawanan ternakan. Selain itu, dia membuat kota-kota baginya dan memperoleh kawanan domba dan kawanan lembu dalam jumlah yang besar, karena Allah mengurniakan banyak sekali harta benda kepadanya. Hizkia jugalah yang membendung mata air Gihon di hulu dan mengalirkannya ke hilir, ke sebelah barat kota Daud. Hizkia berhasil dalam segala pekerjaannya. Ketika utusan para pembesar Babel diutus kepadanya untuk menanyakan tanda ajaib yang terjadi di negeri itu, Allah membiarkan dia bertindak sendiri untuk menguji dan mengetahui segala isi hatinya. Riwayat Hizkia yang selebihnya dan perbuatan baiknya, sesungguhnya semua itu tertulis dalam kitab penglihatan Nabi Yesaya, anak Amos, dalam kitab Raja-Raja Yehuda dan Israel. Lalu Hizkia dibaringkan bersama nenek moyangnya dan dia dimakamkan di pendakian di permakaman keturunan Daud. Pada masa kematiannya, semua orang Yehuda dan penduduk Yerusalem memberikan penghormatan kepadanya. Maka Manasye, anaknya, menaiki takhta menggantikannya. 2 Tawarik, bab 33. Manasye berumur 12 tahun pada waktu dia menaiki takhta, dan dia bertakhta selama 55 tahun di Yerusalem. Dia melakukan apa yang jahat di mata Tuhan, mengikuti kekejian bangsa-bangsa yang telah dihalau Tuhan dari hadapan orang Israel. Dia membina kembali bukit-bukit pemujaan yang telah dirobohkan oleh Hizkia, ayahnya. Lalu didirikannya mazbah-mazbah bagi para dewa Baal, dan dibuatnya patung-patung Asyera. Dia sujud menyembah segala benda langit dan beribadat kepadanya. Dia juga membina pelbagai mazbah di dalam bait Tuhan, padahal Tuhan telah berfirman, "Di Yerusalem namaku akan kekal untuk selama-lamanya." Di 2 pelataran bait Tuhan, dia membina mazbah-mazbah bagi segala benda langit. Dia mempersembahkan anak-anaknya pula sebagai korban yang dibakar di lembah Ben Hinom dan mengamalkan kegiatan ramal, nujum, dan menelah serta menghubungi pemanggil arwah dan ahli sihir. Banyak kejahatan dilakukannya di mata Tuhan, sehingga dia membangkitkan murkanya. Dia menempatkan patung ukiran, yaitu berhala yang dibuatnya, di dalam rumah Allah. Padahal Allah telah berfirman kepada Daud dan kepada Salomo anaknya, "Di dalam bait ini dan di Yerusalem, yang telah kupilih daripada kalangan semua suku Israel, aku akan menegakkan namaku untuk selama-lamanya. Aku tidak akan membiarkan kaki orang Israel beranjak lagi dari tanah yang telah kutetapkan bagi nenek moyangmu, asal sahaja mereka melakukan dengan setia
segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepada mereka melalui Musa, yaitu segala hukum, ketetapan, dan peraturan. Manasye menyesatkan orang Yehuda dan penduduk Yerusalem sehingga mereka berbuat jahat, lebih daripada bangsa-bangsa yang telah dipunahkan Tuhan dari hadapan orang Israel. Tuhan berfirman kepada Manasye dan kepada rakyatnya, tetapi mereka tidak mau mendengar. Oleh sebab itu, Tuhan mendatangkan kepada mereka panglima-panglima tentera Raja Asyur yang menangkap Manasye dengan pelbagai cangkuk dan membelenggunya dengan rantai gangsa dan membawanya ke Babel. Dalam kesesakannya, dia memohon belas kasihan Tuhan Allahnya. Dia sangat merendahkan diri di hadapan Allah nenek moyangnya dan berdoa kepadanya. Lalu Allah mengabulkan doanya dan mendengar permohonannya. Allah membawanya kembali ke Yerusalem kepada kerajaannya. Maka tahulah Manasye bahwa Tuhan sememangnya Allah. Setelah itu, dia membangunkan tembok luar kota Daud di sebelah barat Gihon di lembah, sampai jalan masuk pintu gerbang ikan, mengelilingi Ofel. Tembok itu dibuatnya tinggi sekali, lalu ditempatkannya para panglima pasukan di semua kota berkubu di Yehuda. Dia menyingkirkan tuhan-tuhan bangsa asing, berhala dari dalam bait Tuhan, dan semua mazbah yang dibinanya di atas gunung, tempat bait Tuhan, serta di Yerusalem, lalu membuang semua itu keluar kota. Dia mendirikan kembali mazbah bagi Tuhan, dan dipersembahkannya di atasnya korban kedamaian serta korban syukur. Kemudian dia memerintahkan orang Yehuda untuk beribadat kepada Tuhan, Allah Israel. Meskipun begitu, rakyat masih mempersembahkan korban di bukit-bukit pemujaan, tetapi hanya kepada Tuhan, Allah mereka. Riwayat Manasye yang selebihnya, doanya kepada Allahnya, dan kata-kata para pelihat yang disampaikan kepadanya dengan nama Tuhan, Allah Israel. Sesungguhnya semua itu terdapat dalam riwayat Raja-Raja Israel. Doanya dan pengabulan doanya, segala dosa dan kemungkarannya, serta tempat-tempat di mana dia membina bukit-bukit pemujaan, mendirikan patung-patung Asyerah dan patung-patung ukiran sebelum dia merendahkan diri. Sesungguhnya semua itu tertulis dalam riwayat para pelihat. Lalu Manasye dibaringkan bersama nenek moyangnya, dan dia dimakamkan di dalam istananya. Maka Amon, anaknya, menaiki takhta menggantikannya. Amon berumur 22 tahun pada waktu dia menaiki takhta, dan dia bertakhta di Yerusalem selama 2 tahun. Dia melakukan apa yang jahat di mata Tuhan, seperti yang dilakukan oleh Manasye ayahnya. Amon mempersembahkan korban kepada segala patung ukiran yang dibuat Manasye ayahnya dan beribadat kepadanya. Dia tidak merendahkan diri di hadapan Tuhan seperti yang dilakukan oleh Manasye ayahnya. Sebaliknya, Amon ini semakin bertambah kesalahannya. Kemudian para pegawainya bersekongkol melawannya dan membunuhnya di istananya. Akan tetapi, rakyat negeri itu membunuh semua orang yang bersekongkol melawan Raja Amon. Lalu rakyat negeri itu menobatkan Yosia, anaknya, menjadi raja menggantikannya.